lalalala. Kamu tengah-tengah apa tuh? Tengah-tengah Krusty Krab yang Smash Mouth tuh. Oh, tapi nak tanya lah. Dekat Sakura School sebelah tanya ada. Cuba tanya. Tanya Rina. Okey, saya akan jaga. Rina. Ya, dia. Dekat sini ada Krusty Krab pula yang SpongeBob punya. Ada. Kita pergi nak? Boleh? Jom. Jauh tak? Tak pun. Okey, jom. Okey, awak ajak Tiger. Okey. Macam mana? Ada? Ya, yeah, of course ada. Wow, tak sampai. Tak ada kat Game Sakura. Jom. Tiger. Ya, apa dia? Tengah main game ni. Dekat tadi Nina kata dekat gini, dekat Sakura ni ada Krusty Krab. Hah? Krusty Krab? Oh, seriously. Mana ada Krusty Krab? Ada. Jom. Okey, jom. Jauh tak? Tak jauh pun. Nina kata entahlah kamu. Sekarang jom kita pergi dekat. Dekat Krusty Krab. Betul ke ni, Nina? Yalah. Itu tak jauh pun. Ya ke? Tak tahu jauh. Entah. Nak saya tumbuk? Tak nak. Okey, jom. Dia tak jauh sangat pun. Cuma tengok je lah. Ya ke? Tak jauh. Tengoklah. Tapi betul ke ni tak jauh? Betul lah. Dekat je. Oh, ya. Ya. Mana? Nak sampai. Tu? Wow. Tu kan kau tak dekat je. Dekat saja kan. Jom. Oh my god. Jom kita pergi dengan Krusty Krab. Yuta. Sabar. Jom kita jalan-jalan tengok-tengok. Cantik tak? Hello kawan-kawan. Ya, ya. Siapa? Nama saya ialah Kalamazo. Awak ni siapa ya? Saya ini adalah ibu dari kepada kejap. Awak nenek kita ke? Tak. Saya nenek Yuta. Oh my god, nenek. Hey Yuta, awak tengah buat apa tu? Saya nak pergi dekat kedai kedai ni. Oh, boleh dekat tu. Tak boleh. Itulah datang. Nanti datang rumah nenek pula ya. Tapi rumah nenek jauh tak? Ada dekat log house. Ya ke nenek? Ya. Nanti pergi tau. Yelah. Nenek. Ya. George. Oh, how are you? Hello, dah lama tak jumpa, Yuj. Akhirnya kita jumpa pun cakap Yuj. Yelah. Aduh. Kenapa lah kat sini hanya dua orang je? Kawan kita tak ada ke? Mana dah saya tahu. Cepat, saya nak order sekarang juga. Cepat je. Sabar, saya tengah cari makanan ni. Awak takio mana ada siapa takio saya ialah Chef Zulu ke Fun. Oh, you ke? Chef, saya nak makan. Ya, makanlah. Tapi makanannya ada apa saja? Makanan dia ada pizza toast, bila awak duduk nanti muncul lah makanan. Oh, ya ke? Yalah. Okey. Saya nak makan pizza toast. Makanlah kat sini mana pizza toast. Okey, jom kita duduk. Jom. Okey, jom kita makan. Dia kata kopi muncul makanan. Okey. Betul, muncul makanan banyak ya. Okey, saya nak pilih fried chicken. Wow, banyak yang makan saya. Makan ke? Yalah. Cuma kenapa makanan dia terapung? Entahlah, Mio. Tapi tak apa, janji sedap makanan dia. Ya, sedap pun. Okey,
Baiklah guys, itu rasa di video kali ini. Jangan lupa like, comment, share dan video guys. Guys, kalau korang nak kedai Krusty Krab ini, ada idenya guys. Idenya ialah